Lingot. I bet that's the next spot. Woman's intuition. Kenapa dia dengan dia tu? Remember, eyes on the prize. Let's see what we have over here. Okay, lepas tu. Siapa Ronaldinho? Reference dia siapa? Ada weapon tu. Okay, dah ada weapon. Got our first worm food combat. Ada orang kat tengah. Enemy real close. About time we got us in a fight. Allah kal, kau sumpah lah. Aku tak suka betul orang macam ni. Pergilah cari dead box lain ni. Tahu lah, diam. Tengah lawan. Ada orang lagi. Recharging my shields. Contact with target. Nampak. Contact with hostile. Shooting. Ada kosti kat atas, jangan naik. Bodoh kan. Terkejut aku. Jump scare saya benda ni. Kau nak kena mana? Woi! Kena aku! Aku nak kejar. 45 seconds to ring close. Don't make me carry you. Kita sekarang dalam fasa berebut kill. Bukan fasa nak menang. Tak rebut pun. Tapi itulah. Terambil macam tu kan. Tak ingatkan banyak lagi nyawa. Punya memang dah nak mati. Buat apa lah. Shop and loot. No. Shop. Kan ni nak buka kan ni. Tengah. Okay, 10 seconds till ring close. Let's go. Sebab aku perlukan tu berjaya. Tak ada orang lain ni. Tak ada. Haa, net betul. Remember who hooked you up? I've got your back. Ingat siapa yang bagi kau. Remember who hooked you up? Mama. Aduh. Buat ajap. Aku nak buat ajap. Baik. Patching myself up. Yo, we should def check out the air package. Mana ada pergi kata on dia?
Nak masuk ring dah ke? Aku pergi kat ring dulu boleh tak? Backpack here. Level 1. We could check out here. Ha! Hitting the eject port. Run kat aku! Oh, optik kat aku. Jemput datang. Oh, ya nak. Wah. Sim. Allah panjatlah. Let's go here. Sim. Yeah. Kenapa nak atas Sim? Aku kat bawah. Nak snipe. Okey. Kami kaikan. Don't drive set. So. Come on, I still need you. Charging up my shields. Dead to Lily. Sorang je. Octane kan? Eish. Faster. Ada skop besar Ruchi. Skop 2. Extended heavy mag here. Level 1. Heavy ammo here. Half the squads are down. Dude, cut the color. Extended light mag here. Level 1. Scan aku. Atau cari aku lah. Bukan pula aku. Buat lain. Korang down. Satu kan? Ini ada orang. Kat atas kan? Kat atas ke dalam? Dalam. Nak boleh embun ni. Oh, gas. Korang nak ah?
settle. Dah tahu kau boleh settle dia. Baling, baling ring kau. Job drive in position. I feel good about this care package. Shall we? Kat atas ada orang tau. Atas mana? Ni. Atas ni ada orang. Atas ni ada orang. Ya, ya, ya. Dia scare aku. Low, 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 low. Left line low, left line low, left line low. Belakang ni. Don't blah. Tossing an arc star. Patching myself up. Hati-hati bawah ni. Come with me over here. Tepi mana? Sana ke? Syringe here. Jump drive activated. Aku kat longkang. Tak ada charger. Tak. Dua scan? Don't let me carry you. Charger ke siap? We've got 30 seconds to be somewhere else if we don't want to get cooked. Let's explore this way. Mana ni? Longkang, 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 longkang. Asal aku kena babi. Go, go, go. Belakang aku, Hurdy. Lame, belakang aku lame. Turun lagi, turun lagi. Depan kau. Depan kau. Push, push, push. Kena. Kena. Oh, dalam dia tu. Silap lah. Nice. Weh. Oh, shit. Alah, hai. Sorry. Oh, ada benda tu. Ada benda tu. Hey, aku lupa ada benda tu. Dekat je hari kan. Babi lah kat. Aku terluk tak sempat. Asal kau laju lah. Eh, lupa. Lupa, lupa laju dah daripada aku. Sini Alim.
Tak ambil lah, main lah dulu. Main lah, ambil banner, ambil banner, ambil, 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 ambil lah banner dulu. Sayangnya dekat tu, sumpah dekat. Boleh lah respawn. Kau ada hit shield lah, Lim? Ada, cuba cari kat rumah pun, ada. Oh, sayangnya. Duduk. Oh weh, stresnya aku. Hishil bodoh. Laju tu Hishil tu tadi turun. Ya sebab okay, 10% jadi 2%. Macam weh, what the fuck, sabar kejap. Takde, Hishil. Bye. Sakit bodoh. Ah, baru bangang. Nah. Alah, 95, 97. Tunggu sebulan. Dekat jumpet eh. Dekat tu ada kreber tu. Ini atas ni lah. Terbaik. Dekat tu belakang tadi ada ni. Ada. Oh oh. Jom naik atas ni, tak selamat lah, duduk bawah je ni. Eh ni ada ada bedmas. Oh. Bapak dia. Dia tu. Sekejap. Buka je. Ada? Lagi. Ya Allah, ke mana bang? Undur sikit lah. Alah. Keep up with me, komandan. Kau nak ambil Azim punya banner tak ya? Tak payah, tak guna. Bodohnya lah eh. Ada sniper siap tadi. Kalau kau berani pergi ambil body shield aku. Kau belakang mana? Tak balik bro. Ah, tak balik. Charging on my shields. Charging shields. Come on. Kak, aku ada sniper kalau korang nak. Begitu. Seorang lagi. Aku pun sebelah sini. Kau ada seri bukan lah. Eh, seorang lagi siapa? Belakang korang. Ha tu. Oh. Wah, kenapa aku tak dengar? Wey, dia kotak aku tu. Wah, aku ajar. Dah pergi ke belakang. Kat tepi pokok tu. Aku kena pusing ah, dia termite. Bapak asmiati dia macam. 6 kill.